Ah, nak order macam mana? Sorry, hampa lain mati. Okay, jom kita make up. Bella pun dah lewat. Okay, so kita akan spread muka dulu, guys. Kita nak buat make up tema olive green. Okay, so kita akan spread muka macam biasa. Spray. Okay, sekejap. Bella lupa nak abang. Hampa nampak bibir Bella macam moist-moist ni? Nampak tak? Macam basah-basah kan? Bella pakai ni tadi. Bella pakai lip oil. Lip oil ada yang panggil lip fuel kan? Okay, dia boleh panggil lip oil, panggil lip fuel. Kalau luar negara dia panggil lip oil lah. Kalau kata Bella dah tengok kan? Sebab apa Bella Bella cari Agania punya lip oil ni? Sebab Bella tengok Hailey Bieber. Apa Hailey Bieber tu? Dia suka pakai ni. Dia kata, tapi bukan jenama Agania lah, jenama lain lah. Okay, sebab dekat Malaysia tak banyak lip oil. So, Bella jumpa yang Agania sebab Bella tengok dekat TikTok orang. Orang apa? Orang pakai-pakai viral kan? Mereka kata elok kan? Okay, so Bella pun beli pakai. Okay, Agania punya. Yang ni Bella pakai tadi, betul? Bella pakai yang colour ni. Okay, actually dia tak ada colour pun. Sebenarnya dia tak ada colour. Colour dia ikut kita punya darah. Ikut colour darah orang panggil. Ikut kita punya colour darah, okay? Bella baca kebaikan lip oil ni, dia bagus untuk siapa yang ada masalah bibir hitam. Siapa yang ada, sebab dia boleh orang kata apa, bagi cerahkan bibir, bagi pink bibir. And then dia boleh bagi moistkan bibir. Okay, dia ada kat dalam ni jojoba oil, Bella baca. Lepas tu kat dalam dia ada vitamin E. Sebab tu jadi tak bibir kita jadi cerah, jadi tak gelap. Sebab dia ada vitamin E dan juga jojoba oil untuk melembapkan bibir. Cantik. Bella tengok selebriti luar negara banyak pakai. Bella tengok siapa lagi selalu pakai lip oil lah. Bella suka tengok orang luar negara make up. Bella tengok siapa, Hailey Bieber masa selalu pakai lah. Bini dia Justin Bieber tu. Rupa-rupanya bagus ya pakai lip oil ni. Bella tak tahu dulu. Actually masa Bella kerja Estee Lauder, klinik dulu ada tau jenama klinik lip oil dia. Tapi yang ni best. Memang elok Bella. Ya, aku beli ha. Tengok bibir kita jadi moist and then dia memang akan bantu. Okay, untuk bagi basah-basah, bagi ni kan. Pakai tidur pun boleh pakai. Pakai macam kita nak buat treatment pun boleh. And then yang Bella tahu dia boleh pakai kat pipi juga weh. Dia boleh pakai pipi. Sajalah Bella tunjuk lah. Okay, siapa nak beli lip oil ni? Okay, Bella ada buat masa stok juga siap-siap. Sebab takut ada orang nak beli kan. Okay, so hampa boleh PM. Ataupun hampa boleh je pergi dekat kedai Bella. Dekat Amar Central pun ada je. Oh my god. Okay, so Bella kan, Bella tengok lah dekat Agania ni dia ada 4 flavor. Apa tak ada beza flavor dia apa je sebenarnya? Beza bau. Bagi Bella lah, tak ada lah beza sangat-sangat tau. Dia beza kepada bau. Kalau Bella lah nak. So yang ni bau cherry, yang ni bau blueberry. Dia punya colour tak beza. Tak ada beza sangat pun. Dia tak ada beza sebab dia memang ikut kita punya kita punya darah je. Ikut darah. Bila dia jual lip oil ada. Boleh pergi tekan link di ni. Harga dia RM39 saja. Satu ni memang tahan lama. Satu ni tahan lama. Bila tengok orang pakai. Sebab lip oil ni tak macam lip make apa semua. So jom kita nak make up. So kita dah lembapkan bibir kita. Pakai lip tint sikit. Bila pak. So pakai lip tint nampak lekat je lip tint. Okay, jom kita nak prep muka. So hari ni kita make up apa? Make up tema army green. Make up ni sesuai ada olive green. Olive green, army green sama je sayang. Okay, so kita spray macam tu. And then kita akan saput. Tengok import Bella. Alah kakak, boleh. Dah beli lip make Bella. Ya Allah, in love. Thank you. Lip make Bella memang elok hampa. Siapa yang tak biasa pakai rugi lah. Share-share site dekat Facebook. Mana boleh ni. TikTok lagi tinggi view. Ayuh. Jangan. Okay, kita spray dan kita tekakkan dekat muka macam tu. Okay, dia membantu untuk bagi lembab kulit. Bagi seimbang pH dan juga dia akan membuatkan skin kita tu moist sangat-sangat. Seharian moisture dia tu. Bukan biasa-biasa. Okay, next kita akan pakai macam biasa moisturizer Agania. Guys, baru ni kita jumpa seorang kakak main kat kedai Bella. Kulit dia glowing gila. Bella tanya dia, kak pakai apa? Dia kata, lah pakai Agania lah. Dia kata gitu. Lepas tu Bella siap rakam lagi. Siapa tengok kat video Bella? Bella rakam kak tu kulit dia licin gila. Licin pada kulit Bella lagi. Aku jealous gila. Lepas tu kan depan-depan Bella dia main dengan laki dia. Laki dia kata kat Bella. Dia kata, tahu tak dulu abang suka tengok kak. Dia kata, muka dia penuh jerawat weh. Dia kata, atas day ni penuh jerawat. Dia pakai Agania 3 botol weh. Memang licin gila kulit dia. Aku nak tunjuk pun tak ada. Licin gila. Siapa tengok dekat story Bella Boh. Bella ada letak kat story muka kakak tu. Elok weh kulit dia, serius elok pada kulit Bella lagi. Aku terkejut weh, Bella ingat kulit dia. Bella tanya dia pakai apa. Rasa dia habaq. Lepas tu dia tengok dia beli Agania. Bella tahu kau pakai Agania. Dia tahu kau pakai Agania. Dia kata dulu kulit kau berjerawat penuh satu muka.
Dan juga kakak ingat ada kakak yang jeragat penuh muka tu? Jeragat duit 5 kupang kat sini. Ingat tak bila selalu buh bila pernah buh gamak dia, dia mai lagi semarin weh, dia mai lagi. Dia beli lagi satu. Dia beli lagi satu. Dia kata habis dah sebab apa anak-anak dia ambil pakai. Sebab anak dia muka jadi jerawat dia kata. Ha, so dia pun ambil pakai. Mak dia mai beli satu lagi. Okay, so kita pakai moisturizer bagi moist kulit. Tengok skin Bella ha. Dulu skin Bella pun tak cantik lah ni meletup kan. Dekat dalam ni tak apa benda yang paling bagus yang ada dalam ni yang kita kata lain daripada yang lain sebab kat dalam dia ada peptide. Peptide ni sangat-sangat membantu untuk siapa yang ada masalah aging. Okay, memang kita semua akan ada aging ni. Dia akan menjadi tua. Kulit kita akan melalui fasa penuaan. Tapi kita boleh melambatkan dia. Dengan adanya peptide ni membantu sangat-sangat. Lepas tu kat dalam dia ada chamomile extract, bantu untuk detox kita punya skin. And then dekat dalam dia ada hyaluronic acid yang sangat-sangat tinggi. So bagus. And then dia ada niacinamide. Dia ada kat dalam dia sugar-sugarlane yang membantu bagi glowing kulit. Bella, berapa harganya? Okay, harganya kita ada 3 size sayang. Kita ada 3 size. Okay, dia boleh buat eye cream juga tau. Dia pun tanya, Bella tak ada dark circle no? Yes, saya memang tak ada suka. Saya pakai ni hampa. Padahal saya tidur tak cukup. Saya tidur memang tak cukup. Hari-hari saya tidur 3 jam je. Hampa 3 jam, 4 jam tak sampai lah. Okay, hampa. So, kita je sapu macam ni. Letak bawah mata. Don't worry. Takkan nak naik biji-biji minyak ke apa. Memang cantik skin hampa. Glowing. And then, Bella paling banyak perasan. Bella punya pori memang kecil banyak. Dulu memang, ya Allah. Saya pun pakai Argania. Ya Allah. Untuk sensitive skin bagus sebab dia banyak orang kata apa bahan-bahan yang anti iritasi dan juga anti inflammation. Okay, so kalau hangpa nak beli kita ada 3 size. Kita ada 3 size, 1 2 3. Satu ni untuk harga RM29 untuk siapa-siapa yang baru nak try boleh beli sebab dia hanya ada 10 ml. You boleh try dulu dekat your skin sebab dia 1 minggu bila nampak skin you memang tak akan jadi cerah ke apa tak. Dia akan rasa skin you akan lagi lembut. Kalau ada jerawat dia tak naik sangat. Yes, dia cepat serap betul. Bella, Argania boleh pakai malam? Dia memang pagi malam kakak. Pagi malam. Skin Bella bersih, terima kasih. Okay, lepas tu kalau hangpa nak pakai yang medium size, nak beli yang medium size harga RM55, 30 ml. Ataupun terus beli yang besar, terus boleh pakai lama RM75, 50 ml. Cantik inai Bella, dah beli semalam. Thank you so much, siapa yang beli inai Bella. Memang elok hangpa. Tengok, tak jadi bercaput, tak jadi apa pun. Color dia je makin suram, walaupun dah sebulan. Color dia makin suram. Tapi Bella masak lah, Bella basuh pinggan, basuh reta. Okay je. So next kita akan pakai kita punya tu dia. Sunscreen kita, minta maaf lah nah, packaging pun macam dengan apa dah. Sebab Bella pakai sungguh hangpa tinggal sikit je. Bukan satu tak Bella pakai, nampak ni ada lagi. Bella pakai sungguh. Bella pakai sungguh sampai terkeluar ni. Okay, EWE sesuai tak untuk kulit sensitif? InsyaAllah tak ada masalah. Nak Argania macam mana nak beli, tekan link dia bawah ataupun dapatkan dengan agent-agent. Okay, so next Bella akan letak sunblock. Hangpa tolonglah pakai sunblock, okay? Tolong ubah kita punya mindset yang tak biasa dengan sunblock. Tolong kita biasakan diri pakai sunblock macam pakai baju boleh. Kalau tak pakai sunblock, tudung jatuh dah mampu buang. Kalau tak pakai sunblock tak boleh keluar. Macam kita tak pakai baju. Boleh macam tu? Kita kena ubah mindset kita buat sunblock ni macam kalau tak pakai baju. Macam tu juga kulit kita. Okay, letak kat tangan lah. Lebih-lebih boleh letak, don't worry ya. Okay, dia untuk body and also muka. So kalau you ada pergi tempat-tempat panas ke, kan, tak puas hari-hari duk keluar apa semua ni, jangan risau dia tak jadi kelabu. Kadang tu setengah tu bila letak kat tangan sampai kelabu asap. Yang ni dok. Walaupun dia ada cast, dia ada white cast, dia ada colour, tapi dia tak jadi putih serlah tu. Okay, so you sapu dekat you punya skin. Okay, EWE. Sampai habis stok dekat kedai sayang. Orang main cari tadi lah, orang kakak nak beli Jeju dengan EWE habis. Sat lagi baru sampai. Laku sangat-sangat sebab orang pakai sungguh-sungguh hampa. Okay, sapu je kat skin macam tu. Betul Bella, saya dah pakai Argania, kulit nampak lembut. Yes, mesti hal sayang. Mesti memberi kebaikan terbaik, amin. Okay, so kita dah letak dah. And then yang paling bagus pasal EWE ni sebab dia boleh buat primer. Kita kan kadang tu nak prime, nak pakai primer dulu apa semua kan. Yang ni tak payah. Dia memang ada primer siap-siap dah. Okay? Okay, so jom kita buat kening hampa. Sunscreen ni bahaya kalau kita pakai jenama ikut dan. Ikut jugalah. Dia macam apa pun. Bukan setakat sunscreen lah. Apa barang pun kalau pakai ikut dan bahaya juga kan. Okay, so hari ni kita nak buat kening colour hitam. Boleh dah Raya nak buat kening colour hitam weh? Ikut kita lah. Boleh. Ikutlah lah. Kalau nak buat, buatlah. Kalau tak mau, kita pakai lah colour coklat lah. Tapi saja hari ni kita nak buat lain pada yang lain. Kita nak buat kening colour hitam guys. Biar mampu buang. Orang nak kata apa kata. Okay, so kita akan pakai eyebrow daripada CPG. Okay, kod black 03 black. Okay, 03 black. Sunblock berapa ml Bella tadi? 60.
60. Tapi dia memang pekat, tahan 8 bulan. 7 ke 8 bulan. Okay, so Bella akan buat belakang dulu sayang. Kening kalau color hitam kena hati-hati. Tolong jangan lukis daripada depan lah. Sekejap lagi dia akan jadi terlampau terang. So make sure you start daripada belakang macam ni. And then yang lebih-lebih dekat kita punya brush baru buat main depan. Macam tu. Dia tak boleh start daripada depan. Kalau tidak, sekejap lagi color dia terlampau intense. Color dia terlampau terang. Bila dah nak join Bella buka booth ni, Pillow Street, jemput Bella. InsyaAllah ada rezeki, ada kakak. Amin. Okay, nampak? Okay, next kita akan buat belah atas. Dan kita akan kemahkan, tarik belakang bagi dia jadi tajam macam tu sayang. Kening kalau hitam kau, kalau apa kau, janji belakang dia terang tak apa. Jangan dia terang ke depan. Terang ke depan tok parit. Dia kena kok belakang ni lebih terang tak apa. Depan jangan. Depan-depan ni kita ambil lebihan-lebihan saja orang main depan. Nampak? PM Bella, ya, siapa nak beli apa-apa boleh tekan link di bio. And then Bella minta maaf lah, mungkin untuk siapa yang nak beli sekarang ni, kalau post saya tak pasti sampai sebelum raya atau tidak lah. Saya tidak janji. Okay, so kita color belah dalam. Pakai sunscreen dulu ke primer dulu? Sunscreen dulu. Kalau awak pakai primer, primer selepas sunscreen awak. Okay, so kita color belah dalam macam tu. In the middle of the night. Lepas tu belah depan ni kita tolak ni atas macam tu. Sama je. Memang lawa weh, walaupun kening hitam. Okay, so kita pakai concealer. Baru elok kening kita ni. Bella pakai daripada Kaya punya foundation je buat concealer. Hampa tengok macam cukup kening. Bella kasih petang kurus. Minum Bitong Flush sayang. Minum Bitong Flush. Okay, so kita buat macam ni. Okay, so Dania, what are you doing, Dania? Kaya yang liquid ke sis tak? Saya pakai Kaya Cover Killer. Liquid lah, liquid. Tapi bukan yang lama tu, yang baru. Ni, yang ni. Cover Killer Foundation. Dia ada dua. Satu yang jenis dalam botol kaca tu. Yang tu yang Kaya Foundation biasalah. Yang ni Cover Killer. Cover Killer ni apa? Cover Killer ni coverage dia dua kali ganda. Coverage dia memang gila. Nampak sebab tu nama dia Cover Killer. Okay, nampak? Saya pun tak pandai hampa, tapi itulah orang kata apa, kita usahalah. Kita pun bukannya ibu bapa ni, bukannya pernah pi belajar jadi ibu bapa, faham? Kita belajar dalam masa kita mengajar anak kita. Okey, kita pun belajar sekali. Kita tak ada pi kelas jadi ibu bapa, tak ada. Semua orang belajar sambil ajar anak, kita pun belajar. Hai Bella, ya. Ya, lah ni dah jadi satu dah anak Bella, pandailah. Itu ini tu. Cuma dia tak cakap Melayu lah, cakap Inggeris. Tapi Melayu dia tu sikit-sikit. Kening tu, yes. Love dah kening kat Bella. Okay, bila kita dah siap dekat situ, make sure hampa ambil beauty blender. Yang ni penting. Kalau hampa tak buat yang ni, nanti sekejap hampa punya concealer nampak tak blend cantik. Cantik pula tudung color ni kan sayang. Eyebrow brand apa tu kat Bella? Kat Bella pakai daripada CPG sayang. Yang ni kot 03, dia warna hitam. Kalau you tak suka color hitam, you boleh ambil 02 atau 01. Dia ada color coklat. Okay, dab hampa punya concealer tu. Kak Bella tak pakai concealer lah. Kak Bella pakai foundation. Tapi Kak Bella panggil je lah kata concealer, okay. Ada tak? Boleh COD lens? Kas apa dia COD? Okay, so kita lalu kat tengah. Anak kak pun speedy lane baru pergi sekolah tadi. Anak Bella pun sama hampa. Tapi cerdik gila. Cerdik tu. Macam tu. Yes, kebanyakan budak lelaki. Betul, Bella banyak pi pun banyak budak lelaki yang jadi macam tu. Okay, so kita sikat. Jangan takut, pergi kat pakar, dia ada buat terapi sayang. Okay. Hai, makeup makin gelap sebab apa, dia oxidize. Kalau makeup awak makin gelap sebab oxidize tu, cari foundation yang susah oxidize sikit. Macam Ukaya ni okay. Okay, so next kita akan pakai foundation dekat bahagian muka. Kak Bella start belajar makeup umur 14 tahun. Kak Bella ni pelik pada orang sikit. Kak Bella pergi pasar malam ke apa masa kecil. Apa semua pun Kak Bella akan makeup. Siapa biasa tengok Kak Bella masa budak-budak muda dulu tahulah. Kak Bella pakai bulu mata pergi jual ayam. Kak Bella dulu jual ayam goreng. Daripada umur 14 tahun, Kak Bella petang-petang balik sekolah pergi jual ayam goreng. Kak Bella punya kerja. Hari-hari Kak Bella jual ayam goreng dekat pasar malam. Adik Kak Bella pun sama. Balik sekolah dia akan pergi kerja dekat Medan. Bacu hayang, hantar ayang. Dudung ni mampus buang lah. Tu kerja Dek Na. Arwah Abang Bella jual buah. Habis sekolah akan pergi menego semua. Cari duit. Bella jual ayam. Siapa yang tak tahulah. Tapi aku walaupun aku jual ayam, aku make up macam apa lagi. Orang kampung mesti tahu. Perempuan-perempuan dekat kampung tu aku yang make up. Bella memang minat make up hampa.
Ah, Bella ingat lagi dulu Bella tak ada duit kan. Ah, Bella keluarga Bella susah, tak ada Bella buat apa masa Bella nak beli barang makeup. Bella Bella hutang, hutang dengan kakak tu beli barang makeup. Ah, Bella bayar sehari sikit-sikit-sikit sebab dia pun jual kat pasar malam. Ah, Bella hutang. Bella ingat lagi. Okey. So hampa, Bella pakai foundation yang sama juga. Ah, Bella pakai kod medium sama dekat kening pun sama, dekat situ pun sama. Kod medium. Ah, boleh screenshot kalau nak beli. Harga dia RM49 saja dapat sekali dengan Beauty Blender. Okay, so next Bella akan ambil Beauty Blender dan jangan lupa guys, pakai Sugar Gold. Mana ada sugar aku? Okay, pakai Sugar Gold guys. Okay, Bella ada tengok jugalah viral cakap Sugar Gold ni bau dia bau kuat sangat apa semua macam tu kan. Okay, dia memang ada bau. Dia bukan tak bau. Dia memang ada bau. Dia memang ada bau sayang. And then bau dia bagi Bella lah. Bella biasa duk pakai. Bella suka. Bella tak tahulah, setengah orang mungkin tak suka bau-bau yang macam ni tapi Bella suka gila. Ha, macam arak-arak sikit kan. Ni argan oil daripada Sugar Gold tapi kita punya preference masing-masing. Kak Bella bukan kecam. Guys, kita ada pilihan kita sendiri. Kita tak suka, yes bagus tak apa. Kita tahu apa yang kita nak betul. Kita tak suka lah bau dia ni bagus. Ha, masing-masing. Tapi cuma Kak Bella cerita lah yang ni memang bau dia dia ada bau sikit lah. Kak Bella tak pernah cakap lah kan. Tapi bau dia memang sedap lah. Bau minyak lah, bau minyak ni. Beauty Blender kena basahkan ya. Okay, sedap. Bau sedap macam teh kan. Bau dia macam bau mawar. Ya, ya, ya. Macam teh mawar kan. Sedap. Tapi ada setengah memang tak suka. Tapi kita tidak. Orang kata apa ni? Sebab kita manusia ada preference masing-masing. Kita punya pilihan. Nampak weh. Cantik gila. Foundation Okaya. Aku suka weh. Aku memang tak tukar. Tak tahu lah. Oh my gosh. Isn't that lovely guys? Letak dalam bilik, bos bilik kan. Kening Bella kena foundation, tak apa sekejap. Thank you bagi tahu Bella sayang. Okay, so kita dab je macam tu. Nampak? Dia smooth gila-gila. Bella takkan filter lah tengok. Dia smooth and then dia jadi moist. Dia jadi macam nak glowing. Ah, Sugar Gold. Campur dengan Sugar Gold. Hampa punya makeup nak bagi nampak macam kemas, nak macam cantik, nak bagi nampak moist dia tu elok hampa pakai dengan Sugar Gold guys. Okay, kadang orang tak tahu Sugar Gold ni apa. Sugar Gold ni argan oil, minyak argan yang dicampur dengan 24K gold flakes. Membantu untuk orang kata apa, bagi moist, bagi lembab, bagi kulit kita nampak glowing. Tak nak nampak bertepung sangat kita punya foundation. So dia ada dua saiz. Okay, so ni dia punya saiz ukuran lah. Kadang tak pernah tengok kan. Okay, dia punya dalam dia 5ml dengan harga cuma RM29. Okay, satu botol ni boleh tahan lama mana? Kak Bella sendiri pakai 2-3 bulan. Kak Bella tak tahu kalau hampa pakai lebih cepat pada aku sebab orang lain setengah pakai untuk skincare sekali. Bella tak? Bella pakai dia hanya untuk mix dengan Bella punya foundation lah. Okay, kalau yang jenis ni Kak Bella pakai, Kak Bella tak tahu lah, mungkin 8 bulan, mungkin setahun, Kak Bella tak tahu. Memang tahan lama. Yang ni 20ml. RM69. Ikut pada kita punya ni lah. Nak beli tak banyak mana. Nak beli yang mana. Ajak pakai lens boleh. Kak Bella dah pakai dah, macam mana nak ajak sayang. Better awak buka YouTube. Okay, buka YouTube. Search tulis cara pakai lens. Okay. So Kak Bella akan dek bahagian dek. Okay, yang tanya foundation apa. Bella pakai foundation Okaya. Okay, cover killer foundation. Oh my god. Guys, pakai pagi raya nanti. Love. Okay, siapa yang putih sat Bella tunjuk. Kadang dia pernah tengok colour. Okay, ni medium. Yang ni light. Okay, medium yang dekat muka Bella lah. Light ni dekat tangan. Okay, ni light lah. Siapa putih ambil light tau. Bella kalau pakai light, tak parah lah. Putih sangat. Ni cantik dengan skin Bella. Colour dia cantik. Okay, colour dia cantik. Walaupun dia cerah sikit pada kulit, tak apa sat lagi. Kita nak letak lagi shading-shading. So, dia akan nampak sama dengan kulit. Okay, dab. Tengok tu. Okay, so next Kak Bella akan pakai Rose Tiara. Okay, Rose Tiara. Okay, so kita dah siap dah kita punya muka. Kak Bella nak pakai Rose Tiara. Lama tak pakai contour Rose Tiara. Okay, lama tak pakai sebab habis. So, ni Kak Bella beli dah sebab Kak Bella suka gila-gila. Sebab dia senang. Kalau kata beli satu ni, dia boleh pakai, apa orang panggil? Dia boleh pakai contour dan juga dekat highlighter. Highlighter pula concealer. So, you ambil je belah pungkok ni. Dia ada dua tau. Satu sini, satu sini. Okay, so senang. Kalau kita bawa satu stick ni, terus boleh pakai. Okay, so Bella akan concealer bawah mata Bella. Okay, Bella akan buat bentuk spender bawah ni. Macam tu guys. Concealer je. Okay, atas batang hidung sikit. Dagu sikit. Macam tu. And then kita buat bentuk ni macam tu. Okay. And then you boleh buat, you boleh ambil yang belah sini untuk you buat contour. Okay, contour bahagian hidung. Macam tu. And then you boleh contour you punya pipi. And then you boleh contour you punya dagu. Memang leh gila. And then dia memang lambat nak habis, aku tak tahulah. Bella hari tu Bella punya hilang sebenarnya. Lepas tu tak boleh guna.
Ni boleh dapat balik lega aku. Okay, contour. Harga dia RM79. Okay, you guys boleh beli yang ni tahan lama. We memang tahan lama satu. Cuma bila bagi hilang. Okay, sebab lah ada satu lagi. Okay, so siapa nak beli boleh WhatsApp. Harga dia RM79. Ada concealer dan juga contour satu batang. Ah, memang memang mudah lah. Okay, so bila siap ada yang tu, you boleh dab. Ah, semalam beli spray Bella kat Guardian. Ya. Spray Bella kat Guardian tu yang ni. Ah, untuk siapa yang tak tahu. Aku kau boleh. Dan eh. Oh my god. Loh. Tak apa, ambil je simpan nombor admin Bella dulu. Nanti nak beli boleh beli. Tak apa, beli je ejen-ejen. Ejen banyak satu Malaysia. Kot dah beli COD. Sangat lawa kau kan, adik. Thank you, adik. Kami tak nanti kening tak lulus tak apa. Kita belajar. Lama-lama dia reti. Tak ada siapa keluar-keluar macam adik eh. Dia tak tahu apa. Keluar main duduk saja ngok-ngok-ngok-ngok aku tu. No? Ah, dia kena belajar. Nanti lama-lama pandai lah. Dek tu. Oh my god. Tengok. Snatch. Ah, okay. Local product tak ada lah macam ni. Satu ni je. Kadang dia pun buat gelap sangat. Yang ni elok. Selepas itu kita akan pakai loose powder. Okay, loose powder ni siapa yang... Dia bukan siapa yang ada. Semua orang ada. Okay, semua orang ada. Dia ada akan ada loroh kat sini kan. Okay, dia akan ada loroh kat situ. Satu lagi kelopok-kelopok lah. Tempat-tempat yang ada kelopok kat muka. Kalau boleh letaklah loose powder. Sebab apa, dia akan set bahagian situ. Untuk bagi tak pecah. Bagi tak keluar. Kita tengok. Kita letak je macam tu guys. Macam tu. Okay. Macam tu. Ah, letak je macam tu. Hampa tengok. Okay, dia pun kata kat Bella. Pasal apa kami pakai loose powder jadi lagi gelap muka kami punya skin. Sebab you ambil yang ada colour sayang. You ambil yang ni. Dia translucent. Translucent ni apa? Dia macam budak sejuk bodoh tu. Dia kosong. Ah, dia tak ada colour. Ah, nampak? Tengok sat dia bila kat Bella sapu. Okay, tempat senyum. Kat Bella suka senyum kat orang. So you letak. Ah, siapa-siapa yang tak suka senyum tak payah letak. Ah, kat Bella tak payah masa entera ke esok. Esok Bella pergi malam sayang. Kat Bella kat KL esok pagi. Kat Bella ada kerja. Okay, nampak? Okay, so kita pakai loose powder daripada Mili tadi. Ada offer tinggal RM45 sahaja. Bella pakai Mili lah. RM45 sahaja lah. Memang elok sangat-sangat. Okay, next Bella akan pakai compact powder ni. Hari ni tak usah cerita lah sampai habis stok. Tak ada stok ni kot ni. Hari ni baru dia purpose mai. Berebut apa eh. Orang beli sungguh. Orang beli dua-dua-dua-dua sebab memang elok. Dia macam pakai filter kalau pakai dia. Siapa yang ada masalah kulit terlampau berpeluh, jadi makeup jadi pecah. Jadi kotor habis muka, pakai ni tengok hampa. Ha, dia pun kata lo Bella pakai mask pun tak jadi apa. Mari kan Bella pergi Amal Central. Sampai-sampai tu Bella buka mask, dia pun tengok muka Bella. Customer nak tengok kan lekat tak lekat. Elok muka aku. Padahal Bella pakai mask lama dah. Ha, lepas tu dia pun kata lo tak jadi apa. Lepas tu Bella siap tarik depan depa. Ha, kak, foundation saya tak jadi apa kak kalau tarik kak. Ha, tak jadi apa. Okay, kak Bella pakai ni. Bedak ni dia akan sealkan makeup kita. Macam kita pakai pakai perisai macam tu kan. Biasa kita boleh sapu loose powder ni. Bedak ni Mili. Loose powder pun Mili. Bedak compact pun Mili. Harga dia RM45 untuk loose powder. Untuk compact powder RM69. Memang tahan lama satu ni. Satu selpa ni. Mili baru sampai tadi. Best sangat. Ya, siapa dah pakai dia petau. Tunjuk sat bedak tu. Nah, screenshot pergi tekan link kat bio. Cakap nak beli. Dia ada dua colour. Satu natural, satu light. Kalau pakai foundation tak pakai bedak, okey tak? Keluar asal lagi. Mesti keluar. Sebab biasalah benda cecayang ni kita tak set. Dia akan keluar lah. Belagam mas memang piang. Tak kat burung saya jenis jujur. Kalau kata betul-betul lah nak. Jangan duk kata ni. Memang terkeluar. Bukan sebab foundation tu tak elok. Bukan. Sebab kan bila kita tak set benda-benda liquid ni, of course dia akan transfer. Siapa yang tak reti concealer hidung? Main nak ajak? Okay, cara dia paling-paling tak reti sekali. Ambil satu brush. Brush macam ni punya batang lah. Selalu batang brush dia besar ni je. Tak besar sangat, tak kecil sangat. Okay, so you ambil brush ni untuk siapa yang tak reti lah. And then hampa ambil contour palette you. Okay, macam Bella pakai CPG. Bella memang tak tukar lah. Memang CPG love. And then beli brush macam ni. Brush Okaya. Harga dia RM19 saja. Okay, so you letak you punya brush yang ni untuk tengah-tengah macam ni. And then you ambil you punya brush dan letakkan tepi dia. Macam tu. Ni untuk siapa yang tak reti sangat. Letak tepi brush macam tu. And then you letak tepi sebelah ni pula. And then you walk along. Okay, buat macam tu dulu. Kalau tak reti sangat lah. So bila dah dapatkan line macam tu, you straight je lah. And then you sambungkan di bahagian bawah macam tu. Nama apa bedak tu? Bedak Mili. MILLE.
Tekan link di bio. Cantik baju. Thank you baju Belo sendiri untuk baju raya. Cepat-cepat beli. Kalau tak boleh beli, tak sempat pakai pagi raya, pakai raya kedua ketiga, nak pergi rumah terbuka ke, pergi jalan-jalan, memang elok gila. Okay, straight macam tu. Meraihkan Syawal indah ini. Tetim. Daniel, mandi. You see, you want to go to buy. Buy what, Daniel? What you want to buy? Raya clothes. Sayang, Bella pakai henna apa cantik? Henna saya sendiri, kak. Okay, you dah shading hidung you. And then you ambil you punya highlighter dan letak dekat sini. Hai, lelaki aku pakai perfume mawar lah. Okay, and then letak sini. Perfume Bella, memang wangi. Lelaki ada perempuan dah. Baju macam mana? Sekilas kali saya tunjuk. Baju raya ada color apa? 8 color semua sayang. Lagi Bella tunjuk. Okay, lepas tu kita ambil shading. And then shading pipi sikit. Blam. Comic powder tu sama dengan nosebum powder tak sama? Semalam nampak Kak Bella kat Amal Central lu. Start ya sayang. Kak Bella, Kak Amal ada loose powder ada. Apa yang Kak Bella pakai semua ada. Sayang. Lawa! Bella berdiri dekat baju salah kali. Brand apa sis? Yang ni brand CPG sayang. RM49 je. Lawa contoh dia. Okay, next. Kita nak pakai apa yang? Kita nak pakai blusher. Aha. Okay, blusher guys. This color. Siapa-siapa tanya Bella, color blusher apa yang elok Bella? Color dia lain pada yang lain. Tengok lah. Yang ni 04. Bella masa tu saja beli yang ni. Okay, ni Mannequin 04. Tengok color dia. Okay, so kita pakai blusher daripada Mannequin lah. Bella ni jarang melatuh. Memang jarang pun. Tapi keturunan apa tok Bella memang teruk gila melatuh. Aku Bella kalau jenis beli rasa pun okey kau. Saya tak pasti sayang. Hai Putri. Weh cantik kan blusher Bella. Thank you Putri. Allah moga murah rezeki. Tengok colour dia weh. Lawak Bella ni. Nampak dah depan-depan cantik sangat. Thank you. Eh Bella cantik depan-depan lagi. Encik lawak. Lawak weh. Okay dagu sikit. Beli blusher ni guys. Pakai baju my mama. Say hi to my friend. Lama you tak say hi to my friend. Daniel come here. Tina. Awek dia nama Tina hampong. Come here. Tina ask you to come here. She want to say hi to you. Come. Blusher apa Bella? Blusher Mannequin RM49. Kalau letak highlighter tak hilang. Highlighter tak hilang. Okay, so kita akan pakai palette Jaclyn Hill daripada Morphe. Muka akak macam suyong. Ramai orang cakap macam tu. Pasal apa orang kata muka aku macam suyong? Sinusidias tu. Apa? Girl Generation. Okay, so kita akan blend. Dia cantik weh. Antara yang paling cantik dalam tu. Yuna dia cantik. Sebab dia muka tak make up cantik. Okay, so kita akan blend tapi habis nak mampus. Kita blend color coklat dulu. Okay. Walaupun kita nak letak color hijau ni, Kak Bella macam biasa. Kak Bella akan blend color coklat dulu. Kak Bella nak tanya, ya tanya je. Nak ikut buat juga. Detail sikit warna palette. Okay, so kita ambil color ni dulu. Even though you ada palette lain pun, cari je yang color coklat. Okay, lepas tu, kita akan ambil color macam ni, coklat-coklat. Coklat gelap sikit. Balik cakap dawek dekat sekolah lah, apalah. Cakap awek nama Tina. Pandai lah dia. Tahu dah anak siapa Tina tu? Anak Berry. Apa tahu dah Berry? Berry so Berry. Ha? Anak Berry lah. Anak Berry tu nama Dina. Tapi dia suka tengok Nustan. Mak dia suka Nustan. Lepas tu panggil Tina. Tina tu lah. Tina yang ni kot. Mungkin Tina tu. Apa? Karina Kapoor. Darjah satu tinggi. Ha, dia tinggi apa? Dia memang tinggi. Kat sekolah dia paling tinggi. Untuk dia punya ni. Dulu masa tadi kau pun dia paling tinggi. Budak-budak lain duduk kat sini dengan dia. Okay, so kita blend. Suka tengok gigit Bella. Ha, anak Berry weh, anak Berry. Dia suka kat anak Berry. Anak Berry pun cakap dekat Berry. Cakap, apa anak Bella kawan dengan dia. Kak bagi tip guna eyeshadow untuk mata sepet. Mata sepet ni, kalau nak bagi nampak, bagi tinggi je eyeshadow macam tu. Bella kami nampak hampa semalam cantik macam nak patung. Allahuakbar, mana ada. Muka macam ni nak patung, ayah mak. Mati. Okay, so next kita akan pakai colour ni, colour hijau.
Sekolah Bella, anak Bella sekolah apa? Sekolah Abu Hori, International School Abu Hori. Sekolah antarabangsa orang panggil bahasa Melayu. Aku tak pandai sangat nak nak cakap. Ada satu je dekat Alustak. Yang tu. Dia tak pakai dani, dia pakai semester. Semester. Dia panggil semester. Dia punya sekolah tu, dia panggil semester. Macam kalau dia dah umur 8 tahun, dia tak mau naik semester. Contoh dia nak duduk lagi darjah 1, semester 1, dia boleh duduk. So ikut ikut kita. Sebab dia dia belajar ikut Cambridge. Daftar lebih 10K ke Bella. Sekali banyak setahun ada bayaran bulanan. Ada bayaran bulanan. Sekali masuk dalam 13,000 ke 12,000 macam tu. Lepas tu bulan-bulan 1K. Macam mana? Macam MRSM lah panggil semester. Ya. Saya tak tahu, saya tak nak masuk MRSM. Dulu Bella dapat MRSM tapi duit tak ada. Nak masuk tak boleh. Sebab kan nak duduk asrama pas nak kena beli barang masa tu. Tak tak mampu. Eh nak apa? Mana ada yang pakai tu, yang pakai ni sikit je yang. Tu pun lipstick yang nak pakai lipstick. Buat apa pakai lipstick je yang. Tak tunjuk je. Sekolah apa nama? Buhori. Al-Buhori eh. AIU Buhori, Allah. Sebenarnya tak ada Buhori pun. AIU International School tapi dia dekat dengan tu. Dekat Buhori. Kalau kulit tan sesuai eyeshadow warna apa? Tak ada, tak ada. Dia tak ada sesuai eyeshadow warna apa. Suka hati awak lah, macam tu. Kalau kulit you macam mana pun nak pakai kalau apa. Cantiknya eyeshadow ni. Cantik kalau ni. Seorang pun Tuhan bagi rezeki lah tu. Tak ada langsung lah. Kan? Tuhan bagi. Tapi siapa yang tak ada anak lagi tu, jangan rasa sedih apa semua. InsyaAllah dia bagi tepat dengan waktunya. Dia ada, dia ada. Allah ni dia dah hantar elok kat kita. Macam Bella juga, kenapa dia tak bagi lagi nombor 2? Ha. Sebab dia nak bagi kita kerja ke apa ke yang kita boleh buat dulu ke kan. Jangan duk ni. Kita kena sangka baik hampa nah. Jangan sedih. Bella pun orang tanya awak yang tak ada anak seorang lagi ke apa ke. Orang tanya hampa. Awak lah yang ni lagi awak. Siapa tak mau beranak awak, seronok nak kerja ni ke. Kita ke seronok nak seronok. Apa dah. Kita teringin juga hampa. Bukan tak teringin. Bella jumpa mau Bella baru ni. Dia siap kata puang-puang jadi kat hampa dapat anak dia abad tu. Sebab dia rezeki dia, rezeki dia. Kan Bella suka tengok. Tahu-tahu pula dia dapat anak perempuan. Bella kata anak perempuan. Lagi seronok. Okay, lepas tu Bella akan ambil colour ni. Okay, shimmer colour tu. And then Bella akan letak kat sini. Okay, shimmer colour hijau-hijau. And then kita akan letak macam ni. Betul Bella. Betul, saya pun anak seorang. Ya, tak apa. Allah bagi dah tu. Setiap orang ni rezeki dia beza-beza. Okay. Tak pandai nak pilih perut eyeshadow. Nanti Bella ajak lah. Hari ni tak ada lah nak ajak detail. Bella kalut nak kena keluar ni. Dah lah barang dekat JNT pun kena pergi ambil ni. Barang post Bella. Okay, so kita ambil colour yang sama. Colour coklat yang first kita letak. Bagi Bella lah eyeshadow kalau cantik, you kena pakai colour yang bawah atas mata tu, you pakai kat bawah mata. Saya mata besar. Bila makeup jadi lagi besar tak confident. Tak apa. Okay lah mata besar cantik. Okay, so next kita akan letak colour hijau. Confident je yang, insyaAllah. Colour hijau tua. Lens guna kuat apa? Bell brown. Geli mata berayak, bapak-bapak orang tak, ya ke? Weh, cantik lah makeup ni. Okay, I'm done. Siap, saya punya eyeshadow. Bila rasa siap, tak mau nak tambah-tambah pelik-pelik sangat. Love dah, love dah, love dah! Baju ada lagi kat Aman, ada. Eyeliner putih ada kat Aman, ada, ada. Hari ni masuk stok. Sat, Bella bawa pergi. Yo, laki Bella macam mak-mak. Kalau Bella nak cari apa, Bella habak je kat dia. Mesti jumpa. Sebab laki Bella rajin kemar rumah. Kalau Bella eyeliner putih tu untuk apa? Bagi bulat mata. Sabar je lah. Baca doa Bella. Doa apa? Doa makan. Doa apa weh? Doa apa? Hamia go get Kalisha. Hilang juga. Ni ada dah. Okay, so kita buat eyeliner. Satgi apa pilih lip matte kat Bella? Sat nak pakai lip matte kalau apa? Okay, macam biasa lah pagi raya nanti Bella akan buat kontes duit raya tau. Macam biasa tak tengah Bella suka bagi duit raya kan. Masa apa Bella buka? Bella buka luar ni kak. Sebab Bella dengan husband semua keluar lagi. Nak pergi beli hujung raya ni. Kemah sentral. Oh, Bella cakap support tadi, lupa. Kak, lens kak apa? Brown. Bell brown. Tekan link di bio. Ni lens kak Bella sendiri. Lawan.
Apa dia Daniel? Kamu ni dah besar dah macam baby lah. Abang ni nak kacau dia bang, bising. Daniel ni tak ada kawan. Saya ada kawan ayah dia. Okay, so kita tunggu. Alina semua kuat pakai lipstick. Alina Bella macam marker pen. Ya, macam marker pen. Okay, Bella akan pakai lip matte. Okay, Raya Edition by Bella Park. New collection. So, ni collection Raya untuk tahun 2022. So, this is the collection. Kita ada tiga kotak. Satu kita ada kotak balik kampung. Satu lagi kita ada kotak Nazar Lebaran. Dan kita ada kotak dendam perantau. Satu kotak hanyalah RM29 sahaja. Dapat dua warna. Okay, pilih dekat Bella. So, sekarang kita akan tunjuk set balik kampung. Okay, ni set balik kampung lah. Okay, so ni kot balik kampung. Kotak balik kampung. Yang ni kot captain. Bella rasa captain cantik lah. Bella rasa captain cantik dengan look ni. Right. Captain cantik. Okay, ni captain. And then this is kebaya guys. Oof, this two colour memang paling banyak orang beli. Okay, ni captain. Yang ni kebaya. And then kita ada kotak Nazam Lebaran. Okay, so ni kot kebarung daripada set Nazam Lebaran. Kebarung Bella baru pakai je kemarin dulu. Kalau siapa tengok live, Bella tak ingat Bella buat look apa, lupa. Okay, so this is abaya. Abaya ni ramai suka. Abaya ni cantik. Bella pakai kemarin kot abaya, lupa. Kebaya lawa. Yes, okay, next kita ada set dendam perantau. Ah, mari Bella pakai ni. Mari Bella pakai peplum. Cantik, ramai orang tegur. Mari peplum. Okay, so peplum you akan dapat dengan kurung. Kurung ni biasa dah, ramai sangat orang suka dah. Yang ni memang Bella selalu pakai. Kurung. Okay, so kita ada 3 set dekat sini. Siapa nak beli, harga dia RM29 dua colour. Memang cantik gila-gila. Siapa yang tak biasa pakai lip matte, Bella try lah. Texture dia memang the best. Okay, so kita ada set dendam perantau dua colour, iaitu peplum dengan kurung. And then kita ada set Nazam Lebaran. Kita ada yang ni kot kebarung, yang ni kot abaya. And then kita ada balik kampung captain dengan kebaya. So hari ni kita rasa pakai captain lah. Okay, tengok lip matte Bella guys. Dia memang takkan lekat kat cawan, siapa bisa pakai. Tak lekat kat cawan, tak lekat kat emas, tak hilang kalau you makan. And then dia memang ringan gila-gila, you tak rasa macam pakai. Lip matte, siapa dah pakai? Siapa dah pakai lip matte lah? Okay, so lip oil tadi dah pun basah kain punya bibir. Okay, so kita akan pakai Captain. Lens nama Bell Brown. Okay, so this is Captain. Elok. Tengok dia moist gila. And then dia akan matte. Tapi matte dia velvet sangat lawa. Saya semua kod dah ada. Thank you. Bella memang suka overline. Biasalah konon-konon Kylie Jenner. Lip matte Bella memang tak lekat kat mask. Yes. Okay, pakai maskara kat Bella. Kemarin Kak Bella baca komen dekat satu TikTok ni, ada orang pi komen kan. Dia kata kami suka pakai maskara Bella Park. Macam pakai motor palsu lah. Aku pun kembang pun kok tu lah. Thank you weh. Thank you. Allah belaga. Oh my god. Haa, tak lelak Tok T. Selalu orang tahu lah tak lelak tepi ni tak lelak Tok T. Siapa yang ada tu untung lah. Aku ni tak ada. Lepas tu buat-buat je lah. Okay, hari ni Bella tak pakai maskara banyak sangat-sangat sebab nak pakai penonton palsu. Okay, so maskara Bella ada belah bawah sekali lah. Burih belah bawah. So, orang yang susah nak pakai maskara ni. Boleh. Sorry tak kalau Bella tak cakap komen, sat-sat. Okay, so kita akan ambil bulu mata hari ni kot 02.
Okey, kita nak pakai bulu mata kod 02. Okey, bulu mata Bella ada 4 kod. 01, 02, 03, 04. Okey, so kita letak gam lah. Bella pakai Ilianto. Hampa boleh beli Ilianto elok juga. Ah, Bella mah pakai Ilianto. Jangan bubuh terus masa basah-basah tau. Bagi dia setengah basah. Bagi dia bergetah. Okey, bubuh daripada atas. Letak betul-betul kita punya bulu mata asai. And then kita lekatkan. Berapa harga bulu mata Bella? RM10 je. Tema tau ni tema apa? Bella tema emerald green. Ah, patutnya nak pakai colour ni. Tapi sebabkan Bella macam nak okay warna hitam ke gam putih? Actually dia punya tahan tak tahan sama je. Cuma beza dia kalau gam hitam ni, kalau you silap sikit dia kotak, dia belagah habis kotak, hitam. Dia akan jadi hitam habis tempat lain. So dia jadi susah. Kalau yang putih ni, dia tak kotak sangat colour dia. Macam tu. Lens tu untuk sebulan ke tiga-tiga? Bella nak pi aman. Betul nak pi ni. Makeup ni nak pi aman lah ni. Okay, mascara kening. Sugar gold lah. Nak air kening pacok. 29 je. Sudah, orang pandai kan? Pandai menyusahkan orang. Ini macam mana? Okay, thank you so much, Hampa. I love you.